Baik, hari ni cik macam kata tadi lah, teringin nak makan sotong. Kemarin seafood runner tu pun pihak main tak sotong, ada telur apa semua. Hari ni kita buatlah sotong goreng kunyit. Biasa je, simple je sotong goreng kunyit ni. Hampa jangan duduk tubuh merapu sana sini. Macam aku tengok apa buat makaroni, buah carrot lah, buah kobis lah. Merapu, tak sedap. Ikut masak macam mana aku masak. Kalau hampa dah bubuh, rumbah hampa segala peti air tu, punggah bubuh. Nak buat apa cik? Oi, tak kena kadang-kadang bahan dia tu. Jadi, aku rasa aku dah bubuh dalam highlight kot resipi aku. Entah, lupa, hampa tengok sendiri. Kadang-kadang ada bahan terlebih, ada tu kurang. Cincai lah. Okay? Baik. Jadi, ubi mengala. Ubi mengala, ubi kentang. Hampa potong nipis. Taklah nipis sangat tebal-tebal lagu ni. Kita ada cili hijau. Kita ada daun bawang. Bawang besar kita potong hirih ring, gelang. Kita ada jintan putih, jintan manis. Sekejap lagi kita nak tumbuk sikit. Okey, kita ada apa nama? Amboi. Lada hitam. Kulit kayu manis. Lepas tu sotong. Okey, sotong ni cuci bersih-bersih lah. Cabut janggut dia apa semua. Macam aku suka tinggal mata tu. Lepas tu dalam-dalam kelongsong tu buang segala anak-anak ikan yang sotong duduk makan telan apa semua tu. Bersih-bersih. Cabut plastik tulang dia tu. Jangan tak cabut. Geram aku kalau gigit ke kedai kan. Tu ada plastik tu. Kau nak cucuk mata hampa dengan plastik tu. Tu ada plastik tu. Kau cuba ingat cucuk mata hampa dengan plastik tu. Macam aku, kalau aku buat sotong kunyit ni, aku tak suka bos sekok-sekok. Tak cantik. Dia kena belah dua lagi tu. Lagipun bila kita belah dua, lauk tu jadi banyak lah. Tak ada orang angkat sekok saja kan. Manis lah nampak. Lepas tu bila kita belah dua, masuklah rempah-rempah tu segala perut-perut dia apa semua ni. Lepas tu duk telok lah. Duk nampak lah telok tu. Duk terjuntai. Aku memang suka masak apa pun, tunjuk telok. Mana pita lok tu? Ada. Kalau kata sotong tu panjang besar sangat, hampa belah tiga, kerat tiga. Nah, bukan belah, kerat. Lepas tu dah hampa kerat dua, buat masuk kunyit. Okey, part ni aku duk tengok hampa duk goreng udang lah, apalah sebelum ni. Kedekut sangat kunyit tu, sebab tu dia tak cantik berpalut. Faham ke tak? Kunyit, kalau kita masak kunyit apa-apa, kunyit memang kena banyak. Supaya kunyit tu nanti bila kita goreng, dia jadi bergumpal-gumpal. Yang tu baru cantik. Kedekut sangat kunyit pun. Benda yang apa tak kedekut. Jangan lupa garam. Garam. Gula sekali nak. Masakan kunyit ni pun dia kena manis sikit. Jangan tu kata, Datuk awak bawa gula. Ya, kepala otak hang. Nak ikut-ikut tak mau ikut sudah. Agoy tu, pelan-pelan. Sebab sotong ni ada telur. Tak malah telur tu berambok pula. Telur berambok. Agoy, hampa kuat sangat tumbuk eh. Okay, dah goy. Hampa boleh dah bubuh. Apa nama tak tahu. Lada hitam. Lepas tu dengan apa nama ni, jintan yang hampa tumbuk tu. Perap sekali. Macam mak aku selalunya dia nanti buat sebelum lohok. Dia nanti ambil sotong tu, dia nanti guni. Lepas tu dia kata, duklah Sat, aku nak pergi semain lohok Sat. Sehari lepas main lohok, aku tomeh. Lagu tu lah dia, orang tua-tua macam tu lah. Dia pun nanti bagi time-time tu, dia guna waktu-waktu semayang. Lepas lohok, aku keluar. Lepas asak, hang kena balik. Sebelum maghrib, hang kena mandi. Lagu tu, bila kita guna perkataan-perkataan solat, waktu solat sebagai jangka kita punya masa. Jadi kita pun ingat selalu lah, aku guna, lalat ni main dah. Pi semayang. Apa nama, kita pun akan rajin lah solat. Itu didikan mak bapak kita. Faham tak? Ni kata orang toto buat kerja cermat. Tadi kan bekas lesung yang tumbuh, apa nama ni, jintan tu. Kan ada ubi tu kan. Ubi tu pun bubuh lah dalam lesung tu. Bubuh garam kunyit sikit. Bubuh gula, bubuh garam apa semua. Goy gitu. Pasal apa, sekejap lagi kita akan masukkan ubi dulu. Sebab kita nak bagi ubi tu lembut. Dan sotong tu masak side saja. Lagi pun orang kata bila kita goy dalam lesung ni. Sedap tak sanggah lah. Okay. Perap lah Sat dalam setengah jam ke apakah. Sekejap lagi bawa kita nak ciao. Apa dalam ni? Lambat lagi lohok. Tak apa. Aku buat dululah. Okay, first kita goreng dulu ubi tu. Merecik-recik. Kita goreng tu bagi ubi tu janganlah hancur sangat. Jadi dia tak hancur dan dia orang kata apa tu, masak
Ah, dia bagi empuk, kita goreng. Minyak kena banyak. Apa-apa saja kita masak kalau berkunyit ni, sedap kalau minyak banyak. Minyak tu hampa boleh goreng kat nasi macam biasalah. Okey, goreng sikit ubi tu, bagi dia empuk dulu, bagi dia garing sikit. Baru kita terap masuk satgi sotong. Pasal goreng ubi tu, hampa boleh buat masuk kulit kuih manis siap-siap pun tak apa. Ha? Jadi ubi tu ada rasa kulit kuih manis tu. Faham ke tak? Janganlah kena tangan aku kat telinga ni lagi sekali. Lepas tu hampa terap masuk sotong. Nah, goringlah dia sampai masak. Okay, sampai sebati. Lepas tu rasalah sedap ke, tawak ke, masin cukup ke, apa ke. Kalau hampa nak tambah minyak lagi sikit pun tak apa. Jadi hampa gerodak lah dengan ujung sudip ni, jangan berziau-ziau macam tu. Lingkup telak-telak semua beramuk, terkeluar hampa semua, tersemboi. Ambil tu tojah, pi balik, pi balik, pi balik. Okey, ayak tak payah masuk eh. Pasal apa, sotong ni dia akan berayak, dia akan keluar ayak dia sendiri. So hampa goreng lah, sampailah gelap sikit color tu. Dan masak sotong tu, rasa cicak rasa, semua okey dah kah? Sophia, masak apa? Asal aku panggil jangan lari. Nampak kuah tu dah pekat. Nampak boleh terap masuk bawang besar tadi tu. Satu kacau. Last sekali satgi. Dia dah surut lagi sikit. Bawang ni pun dah serap kuah tu. Masuklah cabai muda. Dan kita berserikan dia dengan daun bawang. Okay, kuah pun nak kering. Ambil cabai muda tu, lempak masuk. Lempak masuk, kacau gerodak apa semua sikit. Okey. Bagi dia elok-elok layu sikit saja. Nak tutup api tu satgi, baru kita buat masuk daun bawang. Okey, eloklah buat daun bawang. Gerodak dalam sekali dua kali. Lepas tu bolehlah hampa angkat dan tutup api. Hampa boleh bayanglah sedapnya kuah ni. Masam, lemak, ubi tu duk ada, apa semua. Yang ni tumbuk sambai saja cik oi, dengan dia saja. Jadilah. Segak ke main. Okay, tutup api. Faham ke tak? Waktu pun elok-elok lah nak masuk lohok. Kita pun pilih semayang. Lepas semayang, lepas bagi salam, bismillah pula. Cantiknya grill Datuk. Nak tanya kat mana nak buat grill macam tu? Semua yang pernah tengok. Si Fan, makan.